Ada ke mana pada kita tu dengan Datuk Rauf? Okey, Datuk Rauf Melaka. Kita telah buka siasatan, kita telah buka kertas siasatan di bawah Seksyen 500 dan 233 dalam tindakan kita, dan kita telah merakam beberapa statement daripada saksi-saksi dan orang yang didakwa juga. Sebab itu kita buka Seksyen 500 atas fitnah. Kita akan buat rampasan CCTV dan sebagainya lah. Telah buat rampasan CCTV di lokasi yang dikatakan berlakunya. Dan kita juga akan kesan dengan kerjasama SKNM, kesan site address yang buat posting berkenaan. Okay?